Kita ikuti rekaman berita sepanjang bulan Jun 2014. Persidangan Antarabangsa dan Pameran Penyelidikan Pendidikan Islam kali keempat, ICIT 2014, telah diadakan di Kelantan Trade Center, Kota Baru pada 1 Jun yang lalu, anjuran Persatuan Intelektual Muslim Malaysia dan Islamic Academy of Cambridge. Objektif persidangan yang bertemakan Pedagogi Pendidikan Islam, Cabaran Semasa, Trend Baru dan Prospek Masa Hadapan adalah dalam usaha untuk memperkasakan dan memainkan peranan penting dalam melaksanakan sistem pendidikan serta berkongsi idea dan penyelidikan, terutamanya dalam mempromosikan pendidikan Islam di persada antarabangsa. Menteri Besar Kelantan yang hadir turut menyampaikan anugerah pameran penyelidikan pendidikan Islam kepada pemenang yang diiringi oleh Dr. Kamaruzaman Abdul Ghani, pengarah ICIT 2014. Dianggarkan lebih 400 booth tempatan dan antarabangsa yang telah mengambil bahagian dalam Expo Perdagangan Kelantan 2014 yang telah diadakan pada Jun lalu melalui pelbagai acara dan booth menarik sepanjang berlangsungnya Expo tersebut. Expo yang diadakan selama 7 hari dalam usaha kerajaan untuk mengenengahkan produk-produk daripada pelbagai bidang dan menemukan peniaga-peniaga dari serantau dan luar negara, di samping memberi peluang kepada anak-anak negeri khususnya mendapat peluang-peluang perniagaan untuk mengembang serta meluaskan lagi perniagaan mereka. Menteri Besar dalam ucapannya berharap agar rakyat terus melibatkan diri dalam perdagangan dan perniagaan bagi melahirkan produk-produk yang boleh menjadi potensi besar untuk berkembang maju dalam pasaran tempatan maupun antarabangsa. Pihak kerajaan terus menggalakkan rakyat melibatkan diri dalam perniagaan dan perdagangan ini. Kita mahu semua kita meningkatkan usaha-usaha untuk melahirkan produk-produk yang boleh dijenamakan. Dan kerajaan negeri juga telah mengambil beberapa langkah strategik untuk lahir sebagai pusat pengeluaran produk halal terutama di Malaysia. Dalam expo tersebut, terdapat juga peluang perniagaan, biz matching, seminar dan klinik usahawan turut diadakan. Urusetia Pembangunan Wanita, Keluarga, Kebajikan dan Kesejahteraan Rakyat Kerajaan Negeri Kelantan telah mengadakan sambutan Hari Wanita 2014 peringkat Kelantan di Kelantan Trade Center pada 16 Jun lalu. Hajah Mumtaz Manawi ketika merasmikan majlis tersebut berkata, peranan wanita pada masa kini amat penting dalam menjaga keharmonian keluarga di samping membawa kejayaan dalam bidang pendidikan yang membawa kepada negara yang progresif dan seterusnya membawa ke arah negara maju. Ustazah Asni Abdul Mansur telah dijemput khas bagi memberikan ceramah pada majlis itu serta diserikan lagi dengan kehadiran selebriti tanah air, Aisyah. Bidang bioteknologi merupakan bidang yang diberi tumpuan oleh Kerajaan Negeri Kelantan. Kerajaan Kelantan sekali lagi telah mengadakan Karnival Bio Kelantan pada Jun lepas di Kelantan Trade Center dengan membawa tema Bioteknologi Pemangkin Transformasi Pertanian dengan tujuan mempromosikan bidang ini kepada seluruh rakyat khususnya di Kelantan. Pengerusi Jawatan Kuasa Pertanian, Industri Asas Tani, Bioteknologi dan Teknologi Hijau Negeri, Datuk Cik Abdullah Maknawi berkata, Karnival BioK merupakan antara kaedah untuk mempromosi dan menyebarluaskan maklumat, potensi, peluang, teknologi dan produk sektor bioteknologi kepada masyarakat di negeri Kelantan sekaligus menarik pelabur dan mengembangkan industri bioteknologi peringkat negeri. Pelbagai program dan aktiviti berkaitan bioteknologi turut diadakan sepanjang karnival tersebut berlangsung sekaligus menjadikan program ini sebagai platform menggalakkan dan mempromosikan perkembangan inovasi bioteknologi secara menyeluruh di Kelantan. Seramai 130 peserta telah mengambil bahagian dalam acara Milestone International Climbathon 2014 yang telah disempurnakan oleh Meja Besara Datuk Muhammad Anizam bin Abdul Rahman. Peserta antarabangsa yang terdiri dari Amerika Syarikat, Kenya dan Thailand turut menyertai pertandingan ini. Program ini dianjurkan bagi memperkenalkan lagi Gunung Stong sebagai ikon eko pelancongan bagi negeri Kelantan di samping mempunyai air terjun tertinggi di Asia Tenggara. Pemenang tempat pertama sempena Mount Stong International Climbathon 2014 bagi kategori terbuka antarabangsa lelaki dan terbuka antarabangsa perempuan masing-masing dari Kenya, iaitu Simon Rotich dengan catatan masa 1 jam 51 minit 21 saat dan Viola Jepchiche Kimeli dengan masa 2 jam 21 minit 3 saat.
Seramai 385 penerima bintang dan pingat dalam istiadat pengurniaan kehormatan kebesaran sempena Keputeraan Sultan Kelantan Sultan Muhammad V yang ke-43 bagi kali kedua di Dewan Jubli Perak Istana Negeri Kubang Krian yang disampaikan oleh Tengku Mahkota Kelantan Dr. Tengku Muhammad Faiz Petra yang mewakili Sultan Muhammad V. Seramai 34 individu menerima pingat bintang Seri Mahkota, 47 menerima bintang Seri Kelantan dan 88 orang menerima bintang Ahli Kelantan. Selain itu, seramai 52 orang pula menerima pingat bakti, 77 menerima pingat setia, 47 menerima pingat taat, 38 menerima pingat perangai baik dan 2 orang lagi menerima surat kepujian. Penarik beca atau pengganti teksi menjadi antara budaya unik masyarakat Kelantan yang perlu dihargai dan dibantu. Keprihatinan pada komuniti ini ditunjukkan melalui penganjuran program Sehari Bersama Penarik Beca pada Jun lepas yang disempurnakan oleh Pengerusi Jawatan Kuasa Kebudayaan, Pelancongan dan Warisan Kerajaan Kelantan, Anjuran Pusat Penerangan Pelancongan Kelantan. Program ini dianjurkan bukan sahaja untuk mengekalkan satu budaya unik Kelantan yang menarik perhatian pelancong ke negeri ini, tetapi juga sebagai keprihatinan Kerajaan Kelantan pada golongan ini di samping merapatkan hubungan di antara penarik-penarik beca. Pada majlis tersebut, bantuan juga diberikan kepada mereka dan beberapa hadiah bagi menghargai komuniti ini yang bertempat di Gelanggang Seni, Kota Baru.